Selalunya, bila kita sebut pasal autoriti agama, kita terus terbayang gelaran, institusi atau mungkin juga keturunan, kan? Tapi, pernah tak kita berhenti sekejap dan tanya apa sebenarnya definasi seorang ulama' menurut akuran sendiri? Jom, dalam perkongsian kali ini, kita akan bongkar satu definasi yang mungkin akan mengubah cara kita pandang perkara ini, terus dari sumber utamanya. Okey, cuba bayangkan sekejap. Bila saya sebut perkataan ulama', apa imej pertama yang muncul dalam kepala awak? Adakah seseorang dengan seruban dan jubah, seseorang yang tengah bagi ceramah atau mungkin satu senarai nama dengan gelaran-gelaran panjang? Tak apa, pegang dulu gambaran tu sebab sekejap lagi kita akan bandingkan dengan apa yang Al-Quran sendiri kata. Ha, kita tengok nanti. Baik, jom kita pecahkan. Di sebelah kiri ni kita ada model yang kita semua dah biasa nampak. Autoriti datang dari gelaran, dari institusi, dari warisan. Inilah standard yang ada kat luar sana. Tapi, tanda soal besar kat sebelah kanan tu, Itulah persoalan utamanya. Adakah model ni disokong oleh Al-Quran ataupun kitab suci ni sebenarnya tawarkan sesuatu yang jauh berbeza, sesuatu yang lebih radikal? Sekarang kita terus masuk ke jantung perbincangan. Cuba kita kosongkan fikiran sekejap dari semua tanggapan sedia ada. Sebabnya ada dua ayat spesifik dalam Al-Quran yang bila kita baca betul-betul, ia bagi satu definisi yang sangat tajam dan terus terang agak mengejutkan tentang siapa itu ulama. Inilah dia kuncinya. Ayat ni buat satu kenyataan yang sangat padu. Hanya-sanya yang betul-betul takut dan gerun, Yahsyah, kepada Allah ialah ulama. Tapi perasan tak bagaimana ayat ni sampai ke situ? Ia tak mula dengan kitab atau teks. Ia mula dengan ajakan untuk melihat alam. Tengok air hujan, tengok warna-warni gunung gadang. Al-Quran buat satu kaitan terus. Hanya orang yang mengkaji dan faham keajaiban alam semesta. Iaitu para ulama yang akan sampai ke tahap khasyah. Satu rasa kagum yang amat mendalam sampai rasa gerun. Jadi, inilah dia rumusan paling penting. Menurut Al-Quran, ulama ni bukan satu jawatan tapi satu fungsi. Mereka ni adalah individu-individu yang melalui kajian kritis terhadap alam fizikal, lebih kurang macam seorang saintis atau penyelidik, akhirnya sampai kepada satu kesedaran yang mendalam tentang pencipta. Ilmu mereka datang dari pemerhatian dan analisis, bukan sekadar hafal teks semata-mata. Menarik kan? Okey. Kalau ulama ni macam saintis yang hasilkan ilmu dari alam, adakah mereka ni bergerak seorang-seorang? Ha, cerita dia tak habis kat situ. Rupa-rupanya Al-Quran bukan cuma kenalkan satu watak. Ia sebenarnya melakarkan satu ekosistem ilmu yang lengkap dengan empat peranan intelektual yang berbeza tapi saling melengkapi. Tapi sebelum kita kenal watak-watak ni, jom kita fahamkan dulu aliran ilmu tu sendiri macam mana. Ia bukan satu benda yang datang tiba-tiba. Ia satu proses. Mula-mula kena ada ingatan. Ini asas rujukan kita. Lepas tu, maklumat tu kena diasah dengan pendakulan. Dari situ barulah lahir pemahaman yang mendalam. Dan kemuncaknya bila semua tu dah sebati, kita akan capai kestabilan pertimbangan yang kukuh. Setiap peranan yang kita akan tengok ni, mereka pakar dalam salah satu peringkat ni. Dan inilah dia dream team ilmu dalam al-Quran. Pertama, kita ada ulama si penghasil ilmu dari alam Lepas tu, ada ulul albab. Mereka ni pakar metodologi. Akal mereka tajam. Kemudian, ahli zikir. Mereka ni macam perpustakaan bergerak. Penjaga maklumat dan rujukan. Dan akhir sekali, ar-rasihun fil ilm. Mereka lah penstabil yang pastikan ilmu tu teguh dan tak diselewengkan. Nampak tak? Bukan satu hero, tapi empat peranan yang saling memerlukan untuk wujudkan satu ekosistem ilmu yang sihat. Okey, kita dah kenal empat peranan intelektual ni. Tapi soalan seterusnya, dari mana datangnya autoriti mereka? Ha, kat sinilah Al-Quran buat satu anjakan yang besar. Fokusnya beralih dari siapa mereka kepada apa yang mereka buat. Autoriti yang sebenar katanya lahir dari tindakan dan tanggungjawab, bukan sekadar gelaran atas kertas. Jadi untuk faham apa itu autoriti, penting untuk kita tahu apa yang bukan autoriti menurut Al-Quran. Ia bukan satu kasta paderi atau kelas agama yang istimewa. Ia bukan lesen untuk kita paksa orang lain percaya apa yang kita percaya. Ia juga bukan sumber kuasa untuk kawal orang lain. Dan yang paling penting, ia bukan satu jaminan yang datang otomatik dengan segulung ijazah dan pastinya bukan satu dakwaan yang kita ni takkan buat silap. Autoriti sebenar lebih mendalam dari semua tu. Jadi, macam mana kita nak bezakan antara orang yang betul-betul berilmu dengan orang yang cuma berlakon? Ada tak satu ujian litmus yang mudah dan jelas? Menurut Al-Quran, jawapannya ada. Ada satu piawaian etika yang sangat terang, satu garisan pemisah yang tak boleh dirunding untuk kita tahu siapa yang betul-betul ikhlas membawa petunjuk. Cuba perhatikan corak yang satu ni. Berkali-kali dalam kisah Nabi yang berbeza, mesejnya tetap sama. Mereka semua akan cakap, aku tak minta apa-apa bayaran pun dari kamu. Ganjaran mereka, upah mereka hanya dari Tuhan. Ini macam satu tanda tangan etika, satu cap pengesahan untuk pembawa mesej yang tulen. Dan kat sini, Al-Quran bukan sekadar bercerita, dia bagi kita arahan yang sangat praktikal. Dengar betul-betul. Ikutlah orang yang tak minta upah dari kamu dan mereka sendiri berada di atas petunjuk. Ini adalah ujian dua syarat. Sangat jelas. Syarat pertama, mereka tak minta bayaran material, syarat kedua Hidup mereka sendiri mencerminkan petunjuk yang mereka bawa. Hanya bila kedua-dua syarat ini dipenuhi, barulah seseorang itu layak untuk diikuti. Kosong, sifar, zero. Inilah dia prinsipnya, diringkaskan dalam satu nombor yang sangat jelas. Petunjuk yang sejati menurut al-Quran ini bukanlah satu servis komersial. Bila ilmu dah jadi barang niaga, keikhlasannya akan mula terhakis. Ilmu ni satu amanah moral, bukan satu urus niaga bisnes. Dan ini bukan sekadar prinsip biasa. Ia datang sekali dengan amaran yang sangat keras. Al-Quran secara terang-terangan mendedahkan bahaya pemimpin agama yang memakan harta orang ramai dan guna kedudukan mereka untuk kepentingan pribadi. Ini menunjukkan betapa seriusnya prinsip sifar bayaran ini. Ia adalah benteng pertahanan terakhir untuk menjaga kesucian ilmu dan mesej. Jadi bila kita dah lihat semua ini, kita kembali kepada soalan asal. Kalau Al-Quran kata ulama' tu pemerhati alam, kalau ia bagi amaran keras pasal duit dalam penyebaran ilmu, dan kalau ia larang kita dari sekadar ikut-ikut secara buta, maka soalan terakhir dan yang paling penting ialah, tanggungjawab untuk mencari, menapis dan memahahi kebenaran tu semua akhirnya terletak di bawah siapa? Jawapannya ada pada diri kita masing-masing.